Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Timbalan Ketua Menteri Dato Amar Douglas Ugah mahu semua bilik gerakan operasi bencana negeri Sarawak diaktifkan dengan serta-merta bagi menghadapi sebarang kemungkinan berlakunya bencana banjir di negeri ini. Dato' Amar Douglas yang juga pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri berkata ini termasuk bilik gerakan operasi di 12 bahagian dan 40 daerah di negeri ini. Beliau juga berharap semua ketua masyarakat di semua peringkat supaya sentiasa berwaspada dan mengambil langkah berjaga-jaga dengan keadaan hujan yang tidak menentu ketika ini. Katanya apa yang penting, mereka perlu memaklumkan segera kepada pegawai daerah sekiranya berlaku kenaikan paras air di kawasan masing-masing. Ini akan mempercepatkan tindakan pihak pengurusan terutama bagi proses pemindahan mangsa ke pusat pemindahan. Tambahnya, sebarang pertanyaan berkaitan bencana banjir boleh menghubungi Bilik Gerakan Operasi Bencana Negeri Sarawak di nombor telefon 082-443991 atau 446991 atau 319578. Bilik gerakan itu telah dibuka awal Disember lepas sehingga Mac depan. Sementara itu, penduduk yang tinggal di kawasan rendah dan sering dilanda banjir termasuk di beberapa kawasan di Kuching sudah bersiap sedia menghadapi sebarang kemungkinan, lebih-lebih lagi dengan keadaan cuaca yang tidak menentu serta ramalan taburan hujan yang tinggi oleh Jabatan Meteorologi sehingga hujung bulan ini. Sebagai langkah berjaga-jaga, beberapa agensi dan jabatan di bawah Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri seperti Jabatan Boma dan Penyelamat mula membuat pemantauan di beberapa kawasan di Kuching bermula malam Rabu lalu. Antara kawasan yang dipantau ialah Kampung Batu Kitang Lama di Kuching yang terletak di tebing Sungai Sarawak Kiri. Hasil pemantauan pihak Boma di kawasan Batu Kitang, paras air sungai didapati dalam keadaan terkawal dan selamat, dan berharap penduduk sekitar memberi kerjasama dan bersiap sedia untuk sebarang kemungkinan dan segera hubungi Bomba jikalau didapati ada kenaikan paras air. Nasihat saya untuk penduduk sekitar dan orang awam, letakkan kenderaan anda di tempat tinggi dan contohnya barang-barangan elektronik untuk tempat tinggi untuk mengelakkan dari kerosakan yang lebih teruk. Dan seterusnya, barang-barang peribadi, contohnya IC, surat banak semua, letakkan di tempat yang selamat. Bagi Ketua Kampung Batu Kitang Lama, Haji Bo Hasan Tahut, pihaknya sentiasa mematuhi setiap arahan yang dikeluarkan pihak berkaitan banjir. Malah katanya pihaknya sentiasa berhubung dengan agensi-agensi di bawah Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri selain Jabatan Kebajikan Masyarakat. Bagi Kampung Batu Kitang tu, jadi masa tu kami sudah bersedia lah. Sekira berlaku banjir, kami orang kampung nang dari dalam bulan 11 ya, kami orang sudah masyarakat. Memang kami orang untuk mencadangkan bagaimana kalau dah telah banjir melanda kita tu, kini gaya kita nak lari. Jadi kami madah dengan nyawang, kita awal sedia-sedia untuk kemungkinan banjir ada tahun tu kita berpindah lah. Kalau dekod sejarahnya memang lah tiap-tiap tahun memang ada banjir. Ya, dari turun menurun yang kena banjir. Asal ada hujan kuat, banjir melanda tetap sekali. Saya berterima kasih dengan pihak Bomba kerana awal lagi telah memantau tempat kami itu, dan pemerintah pun ada datang juga. Terima kasih lah saya ucapkan dengan yang mereka-mereka yang terlibat dalam operasi banjir itu akan datang tu. Dalam pada itu, keadaan paras air di Baraj Kuching masih normal dan pencurahan air dilakukan seperti biasa. Kadar bantuan keperluan asas harian untuk penduduk terjejas akibat bencana seperti kebakaran, tanah runtuh, banjir dan ribut di negeri ini akan dinaikkan mulai bulan depan. Ini termasuk bantuan segera, persekolahan, peralatan dapur, perlindungan pemulihan perniagaan kecil dan air untuk bencana kemarau. Menteri Kebajikan Dato' Fatimah Abdullah berkata kadar bantuan makanan bagi seorang penduduk terjejas banjir yang tinggal di pusat pemindahan banjir dinaikkan daripada RM22 kepada RM25 sehari. Sementara itu, bagi kadar bantuan wang saku untuk mangsa kebakaran pula dinaikkan daripada RM40 kepada RM100 seorang.
Bantuan segera untuk pakaian harian bagi mangsa kebakaran juga diberi perhatian, iaitu dari RM70 kepada RM200 seorang, manakala kadar bantuan makanan turut dinaikkan kepada RM50 seorang bagi tempoh seminggu. Manakala kiraan bagi kadar mangsa kebakaran adalah dibuat berdasarkan bilangan individu dalam keluarga dan bukan lagi dikira dalam satu keluarga. Katanya ini bagi memastikan kebajikan rakyat terus terjamin memandangkan kos sara hidup kini yang semakin meningkat. Datuk Fatimah Abdullah memberitahu sedang media selepas majlis penyampaian geran projek kecil luar bandar Dun Dalat kepada 13 persatuan di pejabatnya di Kuching. Pemimpin-pemimpin Dayak berharap pertemuan dengan Ketua Menteri Dato' Patinggi Tan Sri Adnan Satim mengenai keputusan terkini Mahkamah Persekutuan mengenai pemakai menua dan Pulau Galau yang akan diadakan awal tahun depan akan membuahkan hasil yang positif. Menurut Pengulu Kawasan Batu Kawah bagi kaum Iban, Sidu John, apa yang diharapkan undang-undang tidak bertulis itu terus digunapakai bagi mempertahankan hak dan kepentingan penduduk asal. Harapan saya kalau sekiranya ada peluang berjumpa dengan Ketua Menteri Sarawak, haknya Majlis Adat Istiadat Iban, MAIS, bagi pihak masyarakat kaum Iban, khasnya etnik grup yang di keempat-empat pedalaman, ingin meneruskan, mengekalkan, mempertahankan keadaan-keadaan Pulau Galau sebagai menua ini dikekalkan terus-menerus. Walau bagaimanapun, jelasnya apa juga keputusan yang diambil kerajaan negeri, beliau berharap ia akan memberi manfaat kepada rakyat Sarawak. Sekiranya ada pembangunan yang diberi oleh kerajaan, memang kita terima juga. Kita tidak ada perlu membangkang. Ini kemajuan dari masa ke masa. Bagi tuan rumah Taman Boulderbuild, Spencer Birai pula, apa yang penting, undang-undang tidak bertulis itu perlu diperjelaskan dengan terperinci, terutama dalam kalangan generasi muda. Pandangan saya lah, sebab isu ini banyak telah dibangkitkan oleh khabar. Jadi eloklah Majlis Adat Istiadat Sarawak sebagai apa nama wang yang pertama lah untuk menjemput tokoh-tokoh Dayak ataupun ketua-ketua masyarakat macam Temenggung dan tokoh-tokoh lain yang berpengalaman dalam segi tanah. Sebab kalau tidak direpresentasikan, saya percayalah orang muda ni tidak tahu melainkan dia baca buku. Kalau ini tidak dibukukan, maka mereka tidak tahulah. Pada 20 Disember lepas, Mahkamah Persekutuan telah memutuskan tidak mengiktiraf pemakai menua dan Pulau Galau kerana tidak mempunyai definisi yang jelas dan tepat. Majlis Adat Istiadat yang menterjemahkan pemakai menua dan Pulau Galau seperti yang diperjelaskan dalam Majlis Adat Istiadat 1993 juga tidak mempunyai kuasa undang-undang di Sarawak. Bulan Disember semakin hampir ke penghujungnya sekaligus menandakan sesi persekolahan baru akan bermula tidak lama lagi. Bagi ibu bapa, masa cuti inilah digunakan untuk melakukan persiapan terakhir sebelum anak-anak memasuki penggal persekolahan baru pada Januari nanti. Antara barangan yang menjadi tumpuan termasuklah baju dan seluar sekolah, kasut, beg, alat tulis dan buku. Tinjauan RTM di premis-premis yang sering menjadi tumpuan untuk membeli peralatan sekolah di sekitar Kuching mendapati ibu bapa sibuk melayan kerana anak-anak membeli barangan keperluan. Seorang bapa kepada dua anak, Abu Syahidah Abu Bakar, 38 tahun, berkata dia telah membuat persiapan persekolahan anak-anaknya sejak minggu lepas. Alhamdulillah lah, untuk pengetahuan persediaan awal telah dibuat lah. Dua minggu selepas cuti sekolah kita dah beli awal, takut untuk mengelakkan kesesakan lah. Tapi alhamdulillah hari itu ada sikit-sikit benda yang lupa, jadi kita top up lah last minute lah. Berlainan pula bagi Amy Zuliana Ibrahim, dia hanya membeli beberapa keperluan yang penting sahaja memandangkan ada yang masih boleh digunakan. Sekarang ni ala kadar je lah, barang-barang semua yang mana yang dapat dipakai dulu lah. Beli barang yang ada kurang lah. Sementara itu, dalam kesibukan ibu bapa membeli pelbagai keperluan persekolahan anak-anak, golongan kurang bernasib baik turut tidak dilupakan. Menurut Aisyah Othman, 38 tahun, setiap tahun beberapa ahli perniagaan yang enggan dikenali akan menghulurkan bantuan untuk membantu golongan terbabit. Untuk bahagian Kuching, seramai 30 orang pelajar sekolah rendah dan menengah telah dipilih untuk menerima bantuan itu. Yang diberi peruntukan 150 seorang. Anak-anak boleh memilih
apa-apa kelengkapan sekolah seperti kasut, baju sekolah, alat tulis. Bagi Melati Udin, 36 tahun, dia sangat bersyukur kerana ada pihak yang sudi menghulurkan bantuan membeli peralatan persekolahan bagi dua anaknya. Alhamdulillah, rezeki juga lah murah sebab kami pun saya ada bantuan lain. Dari kebajikan memang saya ada lah. Sebab kami cuma nyala tak ngambil upah berjahit, pakai kenampungnya duit untuk belajar lah. Alhamdulillah, entahlah. Seramai 550 orang pelajar terdiri daripada pelajar sekolah menengah dan murid sekolah rendah di kawasan Parlimen Sibuti menerima bantuan persekolahan Back to School sebagai persediaan bagi memasuki sesi persekolahan tahun depan. Ahli Parlimen Sibuti Haji Ahmad Lai Bujang berkata bantuan persekolahan itu bagi meringankan beban dan perbelanjaan ibu bapa untuk menghantar anak-anak ke sekolah terutama masyarakat di kawasan luar bandar. Katanya pelajar sekolah yang terpilih akan menerima baucer sebanyak RM120 setiap seorang untuk membeli barangan keperluan sekolah masing-masing di cawangan kedai yang telah ditetapkan. Beliau berkata demikian kepada pemerintah dalam program Back to School bersama 53 orang anak yatim kompleks Kebajikan Hamidah Yaakob, Yatim Miri, di Miri. Katanya bantuan itu adalah hasil sumbangan Pusat Khidmat Wakil Rakyat P128 Sibuti, Khazanah Nasional melalui Majlis Ahli Parlimen Barisan Nasional, BNBBC selain sumbangan syarikat-syarikat dan individu perseorangan. Beliau berharap program yang telah diadakan buat kali kedua itu dapat diteruskan pada masa akan datang dengan adanya kerjasama dan sumbangan pelbagai pihak. Sempena program tersebut, para pelajar dari Peryatim telah dibawa membeli barangan keperluan sekolah seperti pakaian, kasut dan beg sekolah selain menerima bantuan wang tunai sebanyak RM300 setiap seorang daripada syarikat Wellfield Service Senen Berhad. Tahun 2016 turut menyaksikan beberapa peristiwa yang pastinya mewarnai sejarah negara. Antara yang menarik perhatian media dan orang ramai ialah kejadian bot karam di Tasik Taman Negara Logan Bunut, Miri. Pada 12 Disember lepas, dua penuntut universiti swasta di Miri, Amate Muhammad Amate, 26 tahun, dan Emin Imoh Daniel Udoh, 23 tahun dari Nigeria dilaporkan hilang. Ketika kejadian, bot yang membawa kedua-dua mangsa bersama 6 penumpang lain sedang melakukan aktiviti meninjau dan kajian kehidupan liar buaya di kawasan tasik tersebut. Amate ditemui pada 13 Disember kira-kira 50 meter dari lokasi bot tersebut dilaporkan karam. Manakala Imi Imoh pula ditemui pada hari kejadian. Sementara 4 penumpang yang lain iaitu 3 pelajar universiti tersebut dan seorang pelancong warga tempatan bersama pemandu bot itu terselamat dalam kejadian tersebut. Turut menarik perhatian ialah kehilangan jurutera warga Australia Andrew James Gaskell, 26 tahun selama 10 hari di Taman Negara Mulu. Andrew yang dilaporkan hilang sejak 20 Oktober lalu bagaimanapun berjaya dijumpai selamat oleh pasukan mencari dan menyelamat yang terdiri daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat Miri, Polis Bahagian Pengurusan Mulu serta penduduk Kampung Batu Bungan setelah 6 hari pasukan itu bertungkus lumus menyelamatkan mangsa. Andrew melalui catatannya di Facebook menyatakan penghargaan terhadap usaha pasukan SAR itu. Beliau juga meminta maaf kerana tidak menggunakan laluan yang dibenarkan oleh pihak pengurusan Taman Negara Mulu. Kejadian bot karam di Nanga Temalat Song turut mencuri tumpuan terutama penduduk Sarawak. Dalam kejadian itu, sebuah bot yang dinaiki 7 penumpang termasuk 3 orang kanak-kanak karam akibat arus deras. Semua mangsa terselamat kecuali 2 kanak-kanak Refinage Claren berusia 9 tahun dan Rudy Alfadens 7 tahun. Mayat Rudy ditemui pada 14 Disember kira-kira 50 km dari lokasi kejadian bot karam itu. Manakala operasi mencari Refinage masih menemui jalan buntu sehingga ke hari ini. Kebakaran Dewan SMK Sentri Sari Kuching pada 27 Oktober lalu juga mendapat perhatian. Apatah lagi kebakaran itu turut membawa bersama sejarah sekolah berkenaan yang berusia lebih 100 tahun. Kini pihak sekolah dan bekas pengajarnya giat mengumpulkan dana bagi pembinaan semula Dewan Sekolah Berkenaan. Banjir yang melanda beberapa bahagian di Sarawak awal tahun ini juga turut mewarnai coret-coret peristiwa tahun ini. Walaupun bukan fenomena banjir besar seperti yang dijangkakan, tetapi ia tetap melibatkan banyak kemusnahan. Banyak sebab telah dikenal pasti menyebabkan keadaan itu termasuk jumlah hujan yang tinggi dan air pasang besar selain faktor sistem perparitan. Justeru pelbagai usaha juga telah dilaksanakan bagi mengatasi masalah ini.
Antaranya ialah pelaksanaan projek rancangan tebatan banjir di Kuching yang bernilai RM1.6 bilion. Projek yang telah dimulakan sejak 2009 dijangka siap pada rancangan Malaysia ke-12 berikutan melibatkan beberapa projek pembinaan. Ini termasuk pembinaan terusan dari Sungai Sarawak ke Sungai Salak dan dua bendungan rendah untuk mengawal limpahan paras air ke kawasan bandar selain pembinaan dua jambatan. Dalam pada itu, pengurusan banjir kali ini dapat dilabelkan sebagai pengurusan 5 bintang walaupun ianya harus dipertingkatkan mengikut keadaan semasa. Malah kecekapan pengurusan oleh agensi dan jabatan kerajaan telah banyak memudahkan urusan pemindahan sekaligus memudahkan penduduk terjejas menerima layanan sewajarnya walaupun ketika bencana berlaku. Baiklah saudara, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 10.30 pagi, sidang media Malaysia Master di Kuching. Manakala pada pukul 8.25 malam, pengerusi jawatan kuasa agama Dato' Dr. Wahbi Junaidi menghadiri Samarinduk Malam Puisi Nekosa di Kuching. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Syahrizam. Silakan.